siakap. Terbaik. Ini sengat nih. Ya, layan, layan. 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 Buka back sikit. Yes. Terbaik. Terbaik. Layan, layan. Yes, pakai rod apa bang? Pakai sengat nih. SP tiny. Terbaik. Tiny kalau pink. Lebar-lebar, wide angle. Mm-hmm. Yes. Sengat SP tiny. Terbaik. Mantap. Mantap. Okey. Okey. Mulutnya mana mulut? Okey, lanjut. Tolong, tolong. Okey, jangan gambar. Dah, tutup. Ambil gambar.